kaedah pelajaran, pengajaran yang teacher terangkan tu saya rasa sangat menarik. Sampai saya rasa jealous lah sebab zaman saya tak ada tadika macam ni. Kalau lah kita ada kemampuan nak yang terbaik untuk anak, kalau kita banding ni saya rasa diri anaknya tak ada yang terbaik. Saya rasa perkembangan dia sangat efektif, sangat alhamdulillah sebab daripada segi mentaliti dia, daripada segi psikologi dia, daripada segi pembelajaran dia sangat meningkat. Saya bersyukur lah saya hantar anak sini dan saya rasa perkembangan daripada segi pendidikan dia, saya rasa memang cukup satu. Okey, untuk yang luar sana, saya sajian sangat-sangat yang mana pentingkan pendidikan untuk anak-anak datang ke Breakaway. Hello, hi, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hi, hello. How are you today? Apa khabar semua hari ni? Sihat ke? Hari ni saya buka lagu Let It Go sebab ada kaitan dengan ais. Ada kaitan dengan ais, ice cube. Hari ni kita nak menggunakan ice cube untuk aktiviti di rumah. Kita tengah mesti pernah tengok cerita Frozen, betul tak? Lain saya okey tak? Ya Allah, harap-harapnya lang okey hari ni. Kan, Frozen. Ada satu, Frozen 1 dengan Frozen 2. Dua-dua saya dah tengok dah. Student saya pun dia cakap dah tengok dah, cerita Frozen dah tengok dah. Tak ingat, tak pernah hafal lagu ni tapi let's do that. Yeah, and then ais pun ada ais. Hari ni lah kita nak buat eksperimen mengenai ais. Nampak tak kita ais dekat sini? Ice cube painting. Dia dah beku dah satu istana tu. Satu tempat, seluruh tempat tu kan dah beku. Nampak tak? Okey, jap. Kita tengok line dulu. Bahaya-bahaya ni. Kadang-kadang line ni. Takut, Cik. Takut. Ha, macam kat sini dia tak naik pun. Naik tak? Naik tak? Dulu. Bahaya-bahaya ni. Kadang-kadang line ni. Naik tak? Naik tak? Okey tak lah, Azmira Hashim? Kalau dekat saya dia macam belak sikit je, tak nampak. Kadang-kadang lain ni. Dia macam sekat-sekat je. Okey tak lah Azmira Hashim? Sekejap, kita tunggu sikit lagi. Ni so, I tak tahulah kenapa I selalu bermasalah dengan StreamYard ni. Dah mula. Kan kat sini sekat-sekat, betul tak? Kan, sekat kan? Yes, teacher Fini. Yes tu maksudnya yes tersekat ke apa? Kalau tersekat, I nak change. I nak change live biasa sahaja. Kenapa dia tersekat? Oh, dekat I punya ni dia tersekat. Yes. Dia tersekat, dia tersekat, dia tersekat. So, I change lah eh. Dah semangat dah ni. Tak apa, tak apa. Kejap lagi kita ulang balik. Kan-kan, tak boleh kan? Sekejap, tunggu sikit lagi. Okey tak? Dia kadang-kadang dia lambat kan? Mungkin line ni baru nak interpret. Sekejap. Kan-kan, tak boleh kan?
Okey, kalau kat sini video dia tersekat. Kita kadang-kadang dia lambat kan. Okey. Mungkin line ni baru nak interpret. Kan tak boleh kan? Okey, kalau kat sini video dia tersekat. Okey, dia tersekat. IL lah. Kan.